maka barat orang Melayu suka pergi haji dan duit mereka dikumpulkan untuk pergi haji. Ada seorang bernama Lim Tek Ji. Lim Tek Ji ni Cina, tuan-tuan. Tapi dia buat kajian pasal haji. Tuan-tuan, kenapa Cina nak kaji pasal haji? Pasal ada commercial life di situ. Ada keuntungan di situ. Dia kata orang Melayu daripada tanah Melayu, dia buat satu calculation daripada 1874 sampai tahun 1941, bila orang Melayu naik haji, kata Lim Tek Ji, jumlah duit yang mereka gunakan untuk urusan haji sahaja 500 juta. Tahun bila ni? 1874. Ketika kapal haji itu berharga RM300, tuan-tuan. Ketika kapal haji itu paling tinggi harga RM900. Zaman tu orang pergi haji naik kapal yang 14 hari, 16 hari duduk dalam kapal, tuan-tuan. Berapa bayaran? RM300. Macam mana dia dapat duit? Dia jual emas. Macam mana dia dapat duit? Dia jual tanah. Macam mana dia dapat duit? Dia jual kambing lembu. Orang di Krian jual padi untuk pergi haji. Maka barat orang Melayu suka pergi haji dan duit mereka dikumpulkan untuk pergi haji. Depa simpan duit dalam mana? Dalam tabung pekak. Tuan-tuan, tabung pekak. Buluh tu dikerat, itulah buah duit. Dipanggil tabung pekak. Tabung pekak duduk tak mana? Celah-celah tiang. Paling mengkerajiskan celah-celah tiang tu, aneh-aneh makan, tuan-tuan. Nampak tak, tuan-tuan? Tu yang jadi tahun 1963, Ungku Aziz buat satu cadangan tabung haji. Tabung haji ni sangat kuat hari ni, tuan-tuan. Dia boleh fund mana-mana projek. Duit siapa? Duit kita semua. Atas kesatuan itulah kita kuat, tuan-tuan. Tetapi kita jangan mengharapkan kerajaan saja yang menguruskan kekuatan kita. Kita secara mesti menguruskan kekuatan kita. Maka bila kita bercakap, bercakaplah dalam nada dakwah.